Bi dah tengok ke Abbas, adiknya Bilal? Tak. Comel. Comel? Cute dog. Oh. Tengok sini, Rosie nak tanya soalan ni. Apa? Dia ada roti. Apa dia? Roti? Roti apa? Apa? Selawat. Oh, selawat. Bi, ini apa? Jerawat ke nyamuk? Jerawat maksud dia apa? If you had jerawat, you're in love. Wow, baby in love sekarang. Baby suka siapa? Baby in love ke? Baby ada suka siapa-siapa ke? Ha? Halimah. Halimah? Wow, in love with Halimah. Wow. How about Hera? Oh. Wow, baby play. Dua-dua? Wah, wow, baby memang player lah. Baby, itu dua player orang panggil. Dua-dua sayang. Baby tengok sini. Itu orang panggil player. Kalau sayang dua orang, player. Ha, baby player ke? Hari ni breakfast. Rumah Bella ada bihun. Ya Allah, bihun sedap. Masa ada nasi kacik. Ini apa pula dah? Nasi lemak. Tok Abah. Ayuh, pengsan. Tengok. Wow. Baby nak ke mana? Oh. Eh, kucing ke ni? Wow, meow. Nak ke mana ni? Nak makan. Oh no, tak boleh. Kita kena pergi makan. Ya. Kita lapar. Lapar. Kucing. Oh, kucing. Okay. Yeah.